dari saya pada saya. Dari mana? Saya daripada Shahlah. Oh, okey. Macam mana you tahu tentang spray ni? Ada kawan kenalkan pasal spray ni. So, dia introduce saya lah. Suruh datang ke ofis dan try this product. Okey, dia nak try like saya ni. Dia balik sini test? Sure. Okay. Okay. Betul macam ni? Just cuba resist saya. Saya tolak, you just resist eh. Okay. Yes, tutup mata. Bagi tahu saya tak. Okay, this tadi position sama this betul balik. Okay. Lepas. Okay. Saya tak tahu macam ni tapi tak jatuh lah. Sebelum ni bila pakai perang, apa benefit you dapat? Okay, selalunya saya kalau bangun tidur lah, saya macam orang kata sakit-sakit badan, kan, betis sebab tak cukup tidur apa semua. Tapi every time bila saya bangun pagi, saya spray, macam spray. Dan saya rasa lebih bersemangat lah, bertenaga lah. So, you buat lagi banyak exercise? Yes. And then, selalunya I spray selepas saya walk out ke apa ke. So, tak rasa letih sangat. Then, I pernah cuba untuk sakit gigi. I sakit gigi dan I spray. Okay. Dia hilang semua dan tak bengkak. Yang lain untuk minor cut yang dekat tangan ke apa ke kan. I spray within 2 days sudah hilang. Sudah baik. So, memang okey lah. I pun dah try pada orang lain. You ada pakai apa-apa ubat lain tak? No. Just spray? Just spray saja. So, I nak try. So, I pun bagi kawan cuba juga sebab nak tengok benda proven or not. Then, yes. It is proven. Okay, thank you. Okay, thank you very much. Okay.